pimpinan yang ada, kerana kita dapat bertemu dan dapat mendengar luahan hati tentang parti ini dan kesetiaan kepada parti, ya. Dan ini merupakan satu langkah yang cukup diperlukan bagi kita untuk memantapkan perjuangan parti kita. Parti kita bukanlah sebuah parti yang kecil. Parti kita ini bukanlah sebuah parti yang dikatakan tidak ada nilai dia, ya. Sebenarnya parti warisan ini kuat dari PBS dulu, kuat daripada STAI, kuat daripada UMNO ini. UMNO dia 2 parlimen saja. Ibu Mokhtar masih alami. Kita berapa parlimen kita? Kita punya adun berapa adun kita? Saya sedar dan tahu bila sudah ada usaha pihak-pihak ini dari awal, semenjak kita tampuk pemerintahan, pasal inilah gelombang politik yang ada di negeri Sabah. Kebiasaan dia Kuala Lumpur ni asyik kacau saja. Dari dulu, ya, mula ASNO-nya, lepas itu bergabung dengan ANKO-nya, SCA-nya, saya masih ingat itu. Lepas itu kalah, datang berjaya. ASNO itu dikalahkan oleh kerajaan persekutuan pasal di antara pokoknya Tun Mustafa tidak mau sign 5%. Ya. Kucar kacir, lari. Siapa yang lari? Datuk Haris itu buat semua. Lepas itu lahir berjaya. Berjaya itu dilahirkan oleh Kuala Lumpur. Ya, waktu itu menang. Bila menang, lepas itu kalah. Dikalahkan oleh PBS. Waktu itu bergabung PBS sama ASNO. Kasih kalah Bapak Sidero. Masa likely. Saya juga berkempen waktu itu. Ikut PBS dengan ASNO. Betul-betul sini. Ini kawan-kawan lama semua ini. Bergerak saya dengan si Markus Situn. Masih lagi waktu itu kami berkempen untuk tumbangkan berjaya. Si Kurup waktu itu masih lagi pakai rantai di AG Chamber. Justru Kurup ni pegawai kerajaan. Saya masih ingat waktu dulu-dulu. Lepas itu kalah berjaya. Berjaya itu ditolak oleh rakyat Sabah. Walaupun partinya dilahirkan, gerakan daripada Kuala Lumpur untuk mau kontrol. Pasal itu parti berjaya waktu itu dikontrol di Kuala Lumpur walaupun pimpinannya orang Sabah. Pasal itu minyak habis, labuan habis. Pasal apa? Kena dilahirkan sebuah parti oleh Kuala Lumpur walaupun orang Sabah. Dia punya parti dia, ya, kandungan dia. Kalau bekas dari awal ASNO itu sama PBS itu betul-betul bergabung, tidak akan ada satu parti dari Kuala Lumpur boleh bertapak di Sabah itu, macam Sarawak. Itulah titik permulaan. Berlakulah pergelutan politik waktu itu. Di peringkat akar umbi, peringkat 1, peringkat. Lepas itu Tun Mustafa dipujuk oleh anaknya. Tidak tahu dia tu macam sini ingat kan? Saya ingat dia. Arwah Abdul Hamid. Ujuk bapa dia supaya angkat sumpah. Tun Mustafa punya mengamuk dia. Jam 2 pagi datang dari istana ke rumahnya di Tanjung Aru, dia buka pot, kerja gila dia. Macam mana saya angkat sumpah ini? Kita tidak cukup jumlah ini. Tapi yang influence dia Musa Hitam waktu itu. Influence dia waktu itu Datuk Haris. Ya, minta supaya jangan hilang kuasa. Jadi kasih Tun Mustafa. Lepas itu Tun Mustafa teragak dia sudah tahu jalan itu bukan senang perjalanannya. Bawa pergi mahkamah RT kalah. Akibat dia lahirlah sebuah parti yang dikatakan PBS. Bila sudah PBS itu lahir, waktu itu kalau masalah kalau si Ben punya bapa kerana Mansur Ben, kau punya beliau di waktu menteri dulu, saya masih ingat kan.
Ya. Lepas itu bila kita tengok lahir PBS. Dalam PBS pula kesatuan dia tidak begitu tebal dan berlaku pergolakan. Saya kawan dengan Mendiang Makudi. Waktu itu saya kerja di perindustrian. Lepas itu saya pergi Bangkok dengan dia, dengan si Madur Mokhtar. Masih ada ke si Madur Mokhtar? Dia timbalan SCT dulu. Saya, Madur Mokhtar, siapa lagi kami pilih? Si Wilfred apa ni? Linggam. Makudi ini perindustrian. Makudi cerita ini susah banget. Si Jeffrey ini dia bilang dia mau berkuasa. Saya ni timbalan presiden PBS. Waktu itu mengamuk dia. Si Jeffrey gunakan IPS, gunakan apa ini, Yayasan Sabah, kontrol itu bergabung, bertelingkah. Dan apa jadi? Walaupun ambil kesempatan, pecah PBS. Keluar timbalan presiden. Siapa keluar? Makudi. Parti apa ada sama dia? Diluluskan akar. Bergabung pula dia dengan si Pandikar timbalannya, Makudi presiden. Si Kalakau untuk bertanya. Macam mana pun orang bilang tuaran Kalakau. Punya tu. Kalakau punya adik ni kahwin sama sepupu saya, si Abdul Husin ni. Pasal itu bila kita bukan warisan ni, itu yang mula-mula si Kalakau tu kan kau masuklah. Kau ni bukan orang lain sama saya. Ya. Jadi berlaku keadaan itu dilahirkan. Saya masih itu ada. Saya masih ingat waktu itu saya sudah di parlimen dengan saya ingat Tan Sri Muhammad Ahmad. Saya pun lupa itu. Si Kur punya parti 2 minggu aja lulus terus PBRS. Si Kur Setiausaha Agung PBS. Si Dongkok Bendahari waktu itu PDS parti dia, sekarang APO. Ya. Lepas itu Yong Tekli naikkan pula parti dia. Parti apa itu? Terluar Matahari, SAPP. Matahari kan dia punya lambang. Saya masih ingat semua. Dipecah orang Sabah menurusi parti-parti itu yang mana berminat mau presiden, walhal orang dalam PBS semuanya bergabung itu. Parti Bersatu Sabah, rupa-rupanya tidak bersatu. Ada AKAR, ada PBRS, ada APKO, ada SPP, semua dipecah-pecah. Pasal apa? Si Dongkok pun mau jadi bos. Pasal apa? Yong Tekli pun mau jadi presiden. Pasal apa? Makuding mau jadi presiden. Jadi kita ini jangan berpecah, jangan berpanah. Saya masih ingat dulu zamannya kita asyik berpecah. Dan saya cukup sedih melihat hari ini paling banyak orang berpecah, paling banyak parti KDI di Sabah. Tidak ada parti Iban di Sarawak sebenarnya. Tidak ada parti-parti yang cukup banyak. Di Kuala Lumpur banyak juga parti-parti orang Melayu berpecah. Tapi yang paling banyak ni KDI punya parti. Star satu, PBS satu, APKO satu. Lepas itu mau lagi itu si parti baru, si Peter Tan, KDN. Tapi bila saya lihat semuanya kita mau satukan orang KDN. Wah, tapi tidak mau bersatu dalam PBS. Tapi mau bersatu. Masing-masing mau jadi ketua. Jadi itu yang bila saya lihat, ya, keadaan-keadaan yang ada di peringkat negeri ini dari awal. Saya panggil si Daryl, saya panggil si Terrence, saya panggil yang lain-lain. Kemudian kita wujudkan parti berbagai bangsa. Pertama orang yang saya panggil di rumah saya di Kuala Lumpur, waktu itu saya menteri lagi, ialah si Paidin. Makan tengah hari, hampir 2 jam di rumah saya, makan dengan dia. Saya bilang, saya kenal, Tan Sri pun kenal saya. Kau kenal apa ini, saya punya keluarga. Tun sekarang pasal kau pun pernah bertugas di Sempurna di Ladatu. Dia ini pernah bertugas, jadi dia tahu latar belakang, you know my background, keluarga saya. We are not that sort of person. Saya beritahu it's time for us to work together, satukan orang-orang kita di Sabah. Tapi oleh kerana bila saya melihat pertama itu Tun Mustafa
melihat PBS just like ASNO. ASNO ini bukan dilihat sebagai parti berbagai bangsa. Jemu sama tadi. Kan? Di situ pasal itulah ASNO menang-menang pun 14 kursi saja. Tidak boleh menang. Kawasan Cina tidak boleh menang. Kawasan KDM pun sikit-sikit. Yang boleh menang Idrus Matakin. Saya masih ingat. Itu pun USDA punya kumpulan. Ada ini kumpulan-kumpulan dari zaman berzaman. Saya baca, saya teliti secara mendalam. Lepas itu bila saya lihat keadaan dia, politik yang ada, rentetan itu lambat boleh. Menunggu orang. Tidak boleh panjang lah ini. Jadi kalau sebenarnya banyak saya mau sampaikan, AJK cuma saya tidak boleh sampaikan di khalayak ramai. Ya, pasal banyak perkara yang cukup dalam kita punya penelitian. Ini perbuatan yang saya lakukan bukan oleh kerana menjelma dari emosi, tidak. Saya sudah baca, saya sudah kerjasama dengan BN, dengan UMNO, bukan setakat kerjasama dengan UMNO, masuk UMNO. Saya marah arwah Datuk Abdul Hamid, kamu bubar ASNO, besok kamu mau jadi calon, kamu cium tangan orang Kuala Lumpur. Percayalah dengan saya, besok siapa mau jadi menteri di Sabah, Kuala Lumpur tentukan. Siapa jadi ketua menteri Sabah, Kuala Lumpur tentukan. Lepas itu saya tidak bawa masalah. Saya letak jawatan, saya terus masuk UMNO. 32 tahun saya di Kuala Lumpur. Pasal apa? Saya tengok dari pemuda sampai majlis tinggi, sampai naik presiden. Paling tinggi orang Sabah bergerak sampai ke puncaknya, bukan Tun sekarang, bukan Tun Mustafa, bukan siapa-siapa. Saya jadi naik presiden, saya kejar, tapi saya diam-diam. Pasal saya ingat betua orang tua saya, biar tunduk, asal dapat tanduk. Dorang dah nampak, tapi dorang sudah tahu bahaya Datuk Syafiee ini. Pertama jadi naik presiden. Bila kedua saya naik presiden, Datuk Najib telefon saya jam 11.30. Weh, buat kau ha? Kalah si Datuk Hisham, kalah si Najib. Tapi bila diumumkan, si Zahid menang. Saya pula nombor 2. Macam-macam cerita itu. Saya tahu tapi saya bising. Saya diam-diam, saya terbising, saya diam-diam. Lepas itu, bila saya tengok pergolakan politik, diorang nampak kekuatan kita, diorang gunakan siapa? Si Musa Ahmad. Walau saya beritahu si Musa, kau urus takdir ini ketua menteri Sabah ni. Saya bukan gila mau jadi ketua menteri. Saya di Kuala Lumpur. Lepas itu, Datuk Haris jumpa dengan saya, kau ini masih lagi hidup Haji Abdul lah. Ini lillahi ta'ala, ini bukan saya cerita film. Datang kepada saya, kau ambil itu ketua menteri. Saya dengar kau tak mau ini. Saya bilang, apalah beliau, suruh saja si Musa, nasihatkan ini orang. Tidak boleh nasihat ini. Habis ini Sabah ini dia milih. Ini beliau Haris ini, masih hidup orang tua itu. Kalau saya cakap, wah betul kan kau cakap sama beliau Datuk Haris. Pasal beliau Datuk Haris, dia dengan arwah bapa saya, dia best friend. Zaman dulu, ASNO itu. Dia Menteri Perindustrian. Datuk Haris ini saya punya arwah bapa, ini adalah salah seorang tokoh daripada Sempurna itu. Jadi lepas itu, kau ambil itu. Saya bilang, beliau tidak pernah ya, nasihatkan. Tidak boleh nasihat ini semua saya ini bilang. Jadi bila saya dengar, itu tahun 2004 kan, 3. Lepas itu, Tan Sri Ibrahim Manidin jumpa sama saya bilang, macam mana kau mau tanding? Saya bilang, tidak payah. Ya, bergolak, bertanding. Si Yusuf bertanding, MP. Si Yusuf bertanding, aduh, 2 dipegangnya. Kan? Si Amir Kahar tanding di Kudan, Adun dan juga MP. Dua-dua. Lepas itu, saya punya sepupu Datuk Ali Yusuf ini, kenapa kau dah tanding dua-dua ini? Orang tanding, kau kena standby. Ada satu kawasan. Waktu itu pecah satu, Surabaya. Kan? Satu, waktu itu bila sudah Surabaya berlaku, persakaran dia pegang satu kawasan, ada satu kawasan sebenarnya tidak bayar. Bagi dengan Datuk Muhammad Lan. Waktu itu dia ketua pemuda. Jadi adun dia di situ. Saya tidak apa parlimen. Pasal saya diam-diam, saya mau jihad. Kuasa sudah ada di Kuala Lumpur, tidak ada kuasa di Sabah lagi. Bila kita lihat politik yang ada. Tapi saya melihat keadaan ini cukup membimbangkan saya. Pasal apa perpecahan kita orang-orang KDN ini sama mungkin ketara. Ya, semakin ketara. Dan saya tidak mau waktu itu saya teragak-agak. Mungkin Darul Kuningan. Saya bilang janganlah kita ada lagi warisan KDN. Saya bilang jangan kau gunakan baju itu. Cuma satu saja warisan. Tapi ada lagi warisan KDN.
Jadi lepas itu tidak puas, saya pun terlampau baik hati sangat. Problem saya ini penyayang. Masalah saya anggap kamu ini saya punya keluarga, ya. Si Haji Ahmad, Datuk Aidi, Papa, saya anggap macam keluarga saya. Bukan saya mau berasing bahwa itu yang bila si George datang dengan badan dia punya besar. Datuk saya masih lagi. Saya pun gembira saya George. Saya ingat sudah si George di mana sudah si George. Jadi walaupun demikian, bila saya melihat keadaan yang ada, kita tidak boleh berdiam. Orang Sabah ini tidak boleh berdiam. Kita sayang Malaysia, bukan kita tidak sayang negara kita. Tapi masalah dia, dorang ni seumpama British masih kongkong kita, colonize kita. Seumpama itu, bukannya betul. Tapi keadaan dia, pemikiran kita, gerakan kita. Saya itu jadi menteri kampung saja, 8 tahun ke 7 tahun lah. Menteri kampung. Si Hisham sama si Zahid lepas menteri pertahanan, si Hisham, si Zahid menteri dalam negeri. Lepas itu tidak sampai 2 tahun pindah pula si Hisham pergi menteri pertahanan, Zahid pula dalam negeri. Hasil orang bertukar. Si Husni menteri keuangan. Jadi saya ini presiden orang yang tinggi. Kemana saya pergi? Menteri kampung saja. Orang Sabah. Sudahlah menteri kampung, lepas itu diambil, peruntukan ada tapi ditarik. Sampai tangki biru itu patut saya yang jaga itu, KKW. Sekarang ini yang jaga tangki biru itu IC. Ditarik, saya diam-diam. Kenapa dong tarik itu, Bin Najib? Lepas itu patut yang solar luar bandar itu saya yang pegang itu. Dia tarik ICU, itu yang menyangkut si Rosma, bagus buat. Tuhan itu maha kuasa itu segala-galanya. Tapi kadang-kadang saya pun berpikir juga, pasal apa ini? Sebab-sebab yang saya sudah tahu bukan senang keadaan dia yang berlaku dalam negara kita. Di Sabah khususnya, di Sarawak itu orang serba salah. Bukan dong tidak boleh, tapi Sarawak pun bimbang. Tiap-tiap pilihan raya dong bimbang. Dulu sudah keluar dari BN, sekarang ini bukan BN lagi, bebas. BN pun tidak masuk, BN pun tidak masuk. Kemana Sarawak ini? Siapa jadi kerajaan di Kuala Lumpur, dorong ikut kelak nanti. Cuma masalah dia, waktu kita perintah PH, Sarawak tidak ikut dengan PH. Pasal apa? Dorong tidak suka dia pilih. Dorong tidak suka Anwar Ibrahim. Pasal Anwar Ibrahim masa dia timbalan ketua Perdana Menteri, Menteri Keuangan, dipasangnya Abang Abu Bakar kasih tumbang Tuntai Mahmud, dipecah-pecah pasal dorong mau kontrol itu. Jadi cara kontrol orang-orang di Sarawak itu guna orang Sarawak lawan dengan orang Sarawak. Bawa Tuntai, rambut putih, rasuah. Tapi tahan juga Tuntai. Ya, lepas itu dia tahan, dia pasal itu orang masih ingat keadaan sih. Dalam keadaan itu pun orang masih keadaan bimbang. Apa akan berlaku dalam keadaan politik Malaysia? Jadi kita di Sabah ini apa jadi gini? Kemana kita? PBS memerintah 9 tahun. Sekarang ini jadi pengikut, bukan pemerintah lagi. Bayangkan suara Sabah, semangat kita mau macam-macam. Kita lakukan, kalau kamu ingat dulu berkempen, kan, kau merata tempat, ya, sampai ke Tawau dapat si Bahru, berbagai bangsa. Lepas itu sampai ke Bohol dapat si Lajin, pujuk sana pujuk sini, datang ke Pudak si Amir Kahar ikut, macam-macam itu. Tapi lepas itu berpecah, lepas itu kalah. Bila kalah hari ini dalam keadaan turun mengambil. Jangan cerita tentang si Jeffrey. Si Jeffrey ini kalau kita mau kerjasama susah. Saya sudah mau kerjasama, walhal si Pita yang menjadi orang bilang jabatan berunding. Berapa kali saya runding dengan si Jeffrey. Waktu pertama Daryl masih ingat. Saya bilang, Daryl, pasal saya selalu kasih ingat timbalan saya, orang muda. Kalau berlaku sesuatu, dia yang ambil alih, ya? Bukan naik presiden. Kalau sesuatu berlaku dengan saya, tapi janganlah kalau ada berlaku masih. Kan? Jadi masih muda lagi. Muda lah daripada Tun Mahathir, 65 tahun umur. Masih muda lagi dia, bukan tua. Tapi bila saya lihat, kita lahirkan, pasal itu saya beritahu, kita lahirkan parti berbagai bangsa. Pasal asli itu kelihatan bukan parti berbagai bangsa. Ya, PBS itu
di label bukan parti berbagai bangsa. Ya, jadi bermasalah. Saya beritahu dengan Spirit, let's work together. Walaupun parti, kau punya parti mungkin kelihatan cuma orang KDM saja, tapi perlu untuk bekerjasama. Waktu itu dia beritahu, the ball is yours, the ball is mine. Tapi saya tidak tahu sebulan lepas itu hilang. Saya jumpa Chong Kakek di rumahnya, di Likasi. Saya bilang, saya mau kerjasama dengan LDP. Nanti dia nasihatkan parti LDP. Ya, dan saya itu lepas itu hilang pula. Ya, si apa ni, Chong Kakek, dan si Chin yang dia punya bendahari dia, orang pegang duit di situ. Jadi bila saya melihat keadaan itu, bukan mudah. Pasal mula bila kita lahirkan warisan, saya mau kerjasama dengan parti tempatan dulu. Jadi tidak ada dia punya senario. Jadi terpaksa kita bergabung dengan PH, DAP, PKL. Pasal saya tahu kalau kita dalam gelanggang politik, kalau tidak ada rakan, serba salah. Kalau saya hanya bergantung dengan KDM daripada Sidera di Penampang saja. Saya sudah baca itu. Saya tengok macam keadaan dia. No. Then we have to have a partner. Tapi masalah dia, partner kita ini pula, kalau saya kerjasama dengan PKR, dengan DAP, bukan main. Christina, bos saya di belakang. Tapi datang ada reply, sorry bos, parti saya punya sudah decision dia. Si Ginger di Luyang, Ginger itu bukan main itu. Datuk Sri we always support. Datang si Guaneng, hilang support dia. Pasal apa? Tekanan parti. Parti apa? Parti KL. KL decide on dia punya future. Apa juga keputusan orang di sini, kalau KL tekan, hilang. Pasal apa? Di situ dia punya hutang. Jadi saya sudah berfikir, pasal itu bila kita putuskan, saya tidak mau lagi bergabung dengan Pakatan Harapan. Hari ini warisan dia bebas. Tidak ada ikatan. Mahathir pun saya tidak mahu. Dikatakan Mahathir, saya di kroni Mahathir, bohong itu. Kamu masih ingat masa Mahathir dulu datang, saya bergaduh dengan dia. Sidera, ini baru saksi betul. Saya cerita majlis kemarin, Konda itu, Kondi KL. Bila saya beritahu dia, macam mana saya cakap dengan Mahathir dengan Luar? 30 orang di situ. Siapa ada Sidera, siapa ada Dr. Yusuf. Ini Padian ini pun aku bawa Padian ini. Ini satu pun Padian, ini sepupu saya. Saya tidak bawa naik presiden, tapi dia ketua penerangan. Saya beritahu dengan dia, Dok, kau ikut dalam mesyuarat Majlis Tertinggi Pakatan Harapan supaya kau ketua penerangan besok kau terangkan. Rupa-rupanya dia yang goyang menerangan dia. Jadi diterangkan. Apa yang saya cakap depan-depan Mahathir Anwar Ibrahim? Datuk Seri Anwar, kau ni terlampau gila. Dalam bahasa orang putih, obses. Kau ni gila mau jadi Perdana Menteri. Tapi kau tidak dapat sokongan orang lain. Kau dapat sokongan Cina, kau dapat sokongan India. Kau tidak boleh jadi Perdana Menteri. Tun, kau ni sudah lama, bang. 20 tahun sudah. Saya dengar kau mau 1 tahun lagi. Tunggu APEC bulan 11. Kau ambil 6 bulan. Lepas 6 bulan, serahkan dengan si Anwar. Datuk Seri, kita perlu 3 MP saja. Hari ini saya beritahu, 3 MP saja. Kamu bersalam dua-dua, lepas ini kita umumkan dan sebarkan di satu dunia bahawa kita bekerjasama Anwar dengan Mahathir untuk ambil balik kuasa Pakatan Harapan. Tengok pun tidak tengok. Ini bukan saya fitnah, ini bukan, ya. Dan ada apa perkataan saya pun itu bukan saya depan Mahathir. Saya bantai Mahathir. Kau sebelah Mahathir kan? Kau sudah lama dengan itu. Siapa bilang saya ini kroni? Mana ada orang Sabah boleh berani cakap waktu dia Perdana Menteri, disiring si Mahyudin, disiring si Mukris, 4 orang kami di pejabatnya. Dia mau masuk ke Sabah. Saya bilang, tuh kau sudah janji weh, abang adik. Kau abang saya adik. Mungkin saya anak lah. 65 tahun kan, dia 90 lebih sudah. Ya, lepas itu saya beritahu dengan dia, tuh cukup lah tuh. Kita sudah janji. Syafi'i, saya mau tolong sama kau. Saya mau kasih kuat kau di Sabah. Bukan mau kasih kuat, dalam hati saya dia mau kontrol ini. Ya, dia mau kasih kuat saya. Lepas itu tidak tahan. Hampir setengah jam dia sudah cakap. Saya beritahu dengan, Tun, saya doakan umurmu panjang.
Kalau kau sudah tidak ada, ini si Masidi, si Ajiji, lari daripada Patimu ini. Hari ini, bukan si Ajiji sama si Masidi lari dari dia, Patinya pun lari dari dia. Bersatu hilang sudah sama dia. Dan saya tak tahan, dia pun cakap, can you just say yes? I said, no, I'm not going to say yes. Saya tak mau cakap dengan, saya tak setuju tu kau datang pergi Sabah. Lepas itu saya tak tahan, saya beritahu dengan dia, Tun, saya minta satu, this is my last one. Can you stop dividing the Sabahan people, please? Lima kali ini saya punya mulut, saya beritahu, lima kali, Tun, can you stop dividing the Sabahan people? Berapa orang parti yang ada di Sabah? Berapa parti yang ada sudah dilahirkan oleh Porum? Sampai bila kita tidak satukan umat di negara Malaysia? Di Sabah sudah berpecah-pecah. Dia punya marah saya sama saya, tapi dia tidak berani, saya pun berani juga. Peduli apa saya? Saya ni nampak saja kecil, berlawan ini orang besar saya tahu. Saya takut di penjara itu, saya takut. Saya ni kalau berjuang, nampak saya ni baik hati. Tapi jangan telepon, jangan. Kalau saya dicabar, George, saya lain ini, George. Kadang-kadang itu melawan, tapi bila saya lihat keadaan politik di negara Malaysia, pasal itu saya lihat sudah sampai ketika dia. Kita, apa yang kita mau? Datuk Dera bangkit dalam MS63. Saya bangkit, apa yang kita bangkit? Selesai sudah perlembagaan, tapi kandungan 63 itu tidak lagi dilakukan. 40% cukai, belum dong buat. 20% royalti minyak, belum tunai. SCSB Kabinet Pusat sudah luluskan, belum dibagi sama-sama. Continental Shelf, pasir di lautan, di Labuan, di Kuala Penyu, masih belum kontrol itu. Pasir pun belum mau kontrol. Jangan cerita yang lain-lain. Pasal itu saya beritahu, itu perlembagaan orang kita senang hati. Belum selesai lagi, belum dapat lagi. Ini bukan penghujung dia, jangan kita bodoh. Pasti itu dong main sama kita, dan itu yang saya mau, supaya kita kena faham dan sedar. Lepas itu bila saya tengok si Daryl bangkit, ini yang M63 dia bilang, dulu sejarah dia Singapura, MP dia berapa, I remember. Iban bagi kursi Daryl sebut, we should have additional seats parliament. Tidak ada. Oh sabar, dia bangkitkan. Kursi kita berapa ya? 25 saja. Di Sarawak berapa dia? 31 ya, 56, dua-dua negeri. Kalau masih 50 pun 160. Sudahlah kita 25, diambil lagi Papar. Siapa mengambil? Si Rosma. Parti apa? UMNO. Dari mana? Kuala Lumpur. Dulu lah macam saya dulu, sempurna. Ya. Saya masuk dalam UMNO pasal itu. Bila saya cerita rentetan, saya gaduh dengan orang Datuk Abdul Hamid. Pasal itu saya beliau masuk dalam, dia beritahu tu saya tidak buang masa, masuk dalam UMNO. Pasal saya sudah baca itu. Jalan di atas sampai di sini. Pasal kita mau tengok macam mana untuk kontrol. Tapi orang lihat ini orang Sabah satu ini bahaya ni Datuk Syafiee ini. Macam mana keadaan dia? Saya bergabung dengan UMNO. Jangan orang bilang kenapa Datuk Syafiee keras kepala tidak mau bekerjasama dengan UMNO, dengan PN. Saya dalam UMNO, saya dalam PN. Nomor 2. Bukan nomor 3 lagi. Nomor 2. Di penjara lagi di orang. Yang kau viral nanti ini just eksklusif komedian kita punya ni, ya. Jadi itu bila saya tahu, saya kasih tahu keadaan dia. Lepas itu saudara kita bergabung dengan UMNO 30 tahun, 32 tahun saya kenal semua orang yang UMNO. Saya keluar dari UMNO. Bila saya keluar dengan UMNO, saya sudah kerjasama dengan Anwar musim dalam UMNO lebih 10 tahun. Anwar dia timbangan, saya kerja keras, tumbangkan gapar bapa. Kamu ingat dulu, kamu ingat dulu tu Mustafa marah sama saya lagi. Ini Syafiee ini susah. Saya ketua pemuda, lawan. Saya beritahu kena ada orang muda. Lepas itu bila berlaku, saya pun gaduh dengan Anwar. Gaduh dengan Anwar pasal apa? Pasal Yayasan Sabah. Pasal apa? 70,000 kilometer kayu balak. Anwar mau kasih 10 tahun 70,000. Tiap-tiap tahun 70,000 kilometer logs. Bagi dengan Sem Chiwa dari Sarawak. Pasal Sem itu financial dia.
Bergaduh saya di situ. Bila saya gaduh, saya pun beritahu pakcik saya tu sekarang dia ketua menteri, tidak apa-apa. Saya tidak mau kacau punya kedudukan ketua menteri. Saya keluar dari Yayasan Sabah. Saya keluar dari Yayasan Sabah. Lepas itu mula bila saya tinggal kawan-kawan dia boleh harap. Keluar dia pasang orang lawan saya di Sempurna. Dia ingat dia belanja satu peringkat bahagian. Waktu saya bertanding ketua bahagian, 80,000 dikasihnya dengan orang tu. Lawan dengan saya di bahagian Sempurna. Ya begitulah, alhamdulillah saya menang. Tapi bila keadaan itu berlaku, saya kata, Sabah cuma 25. Sudahlah kecil jumlah parlimen kita. Diambil. Siapa yang ambil? Ambil. Siapa ambil? Bersatu. Siapa lagi mau ambil? Berjuang. Siapa lagi mau ambil? PKR. Siapa mau ambil? DAP. Bagaimana ini? Apa dia dah habiskan dengan 160 lebih kursi di parlimen di Semenanjung itu? Mau lagi ambil kita punya kursi 25? Di mana suara kita? MP kita 8. Sudahlah 8 MP kita. Dibeli lagi. Dibeli lagi. Bukan dibeli, menjual orang kita. MP. Jadi sampai bila kita orang Sabah ini mau sedar insan? Maka bila saya lihat keadaan gelombang politik di negara Malaysia, saya beritahu, game changer dia kita kena berubah. Pemikiran kita orang Sabah jangan ditakut. Kalau saya tunggu macam Tun Mustafa, mati Asno sampai sekarang tidak kenal siapa Asno. Terkubur sudah semua. Kalau saya tunggu macam Berjaya sampai sekarang berjaya hilang sudah. Tidak ada sudah berjaya. Tidak ada Asno, tidak ada berjaya. Parti orang Sabah dulu. Parti di daftar Semenanjung berjaya. Lepas itu apa jadi dengan PBS? Sekarang ini dahulu dia jadi ketua, sekarang jadi pengikut saja. Apa jadi? Simpan si Maximus. Di mana disimpan? Jaga Sabah Sarawak. Apa yang dia buat? Tidak ada apa. Pejabat pun tidak ada. Peruntukan pun tidak ada. Tapi orang Sabah nampak, oh ada satu menteri dari PBS. Kasih senang hati orang kita. Datang pula si Jeffrey, bermain lagi. 3 kali saya mesyuarat dengan si Jeffrey. Rumahnya di atas bukit, satu dalam kereta saya. Berpusing di Kota Kinabalu. Malam, dia dah mau nampak. Satu kali di KL, kami minum di kedai Jepun, lepas itu keluar, Datuk Seri, kau keluar dulu. Rupanya takut juga dia. Aku bilang, kenapa dia begini? Lepas itu bukan main, dia cakap waktu itu, kau tidak ada kan di si Peter was there, si Martin was there, Martin Tommy di situ bincang-bincang. Jeffrey bilang, no problem Datuk Seri. Lepas mesyuarat agung, parti Star, kita kerjasama. Lepas itu mula-mula si Jeffrey ni, dia buat main. Boleh bawa saja, saya boleh bawa 6. Mungkin saya boleh tarik lagi PBS. Bila saya cek, dia bawa 4 saja ikut sama dia. Si Banan dah mau ikut, ada lagi satu orang dah mau ikut, saya bilang dia 6 saja. Jadi saya bilang ini orang susah ini. Jadi ketiga kali saya bilang dia cukup lah. Tapi dalam saya berunding, rupanya dipakai kita. Dia berunding pula dengan Kuala Lumpur. Kau lantik saya punya timbalan menteri, senator. Kalau kau tidak lantik, saya kerjasama sama Datuk Syafiee. Jadi orang takut diugut ini. Jadi kita ini jadi alat ugutan si Jeffrey. Dijual. Sudah itu enggak jadi, tunggu lagi. Bila tunggu, datang carbon credit. Wah, ditekannya si Haji, ditekannya semua. Kalau kamu tidak sign, saya ikut sama Datuk Syafiee. Apalagi orang takut. Pasal orang tahu, special branch sudah bagi laporan. Betul juga, pemesyuarat sudah sama Datuk Syafiee. Saya jumpa PBS, si Joaquim 3 kali ya, di Kota Kinabalu. Si Zahid ditawar, Zahid. Ya. Si John Stern 2 kali bertelefon sama dia. Si John Stern, saya bilang, John Stern, janganlah kau fikir si Musaman itu. Saya tahu kau orang kuat si Musa. Kau fikir pasal orang Sabah ini. Kita kena pastikan supaya dapat gabungan dia. Cuma orang ni takut pula. Pasal si Maximus ni ada kes dia. Jadi takut juga macam si Peter itu. Si Peter ini, yalah, saya cerita pun susah. Datuk Seri sebenarnya, saya ini kalau peguam itu sudah beritahu, kalau dia keluar masuk sama orang, dia punya kes selesai. Nah, itu yang saya bimbang sangat. Bila saya tengok keadaan dia ditekan, saya bilang kau lawan. Kalau benar kau dalam keadaan ini, panjang masa. Ya. Hari ini kes lawan saja. Mungkin 2-3 tahun si Najib masih lagi berjalan dengan courtnya. Kan?
dalam the podcast kita kan, si Rodsman di Labuan, dia lawan mahkamah, ya masih berjalan kes. Dicerita itu tipu, macam saya juga dulu, dicerita oleh orang saya curi duit 1 bilion, datang ke rumah saya, dong tukul sana tukul sini, tengok daga. Yang lo jumpa di bilik 3 bilik saya, bendera warisan. Saya bilang apa itu? Kota warisan. Lepas itu saya bilang, apa yang kamu tahu, apa yang kamu cerita ini? Saya ada duit sampai berbilion. Kamu kerajaan ini, kamu ceklah itu bank ini. Saya punya bank ini, saya punya bank ini, 2 bank. Saya bilang kau pingsan. Kalau kau dapat 1 bilion, kasih tahu, saya pun mau pakai itu duit. Tapi tidak juga dikasih tidur saya di lantai 2 minggu. Di situ saya tidur, disiring tandas. Di situ saya buang najis, di situ saya sholat. Lantai, tidak ada bantal, tidak ada tilam. Bekas naik presiden, bekas menteri kanan. Inilah UMNO. Jadi, kalau mau saya kerjasama sama UMNO, bukan tidak boleh. Mustahil juga. Jadi, pasal itulah saya beritahu, pasal apa kita masuk ke Semenanjung. Saya ini bukan orang asing di Kuala Lumpur, 32 tahun. Bukan si Pairi, bukan si Dompo. PBS masuk, kalah. Dorang tidak kenal siapa si Pairi. Si Dompo masuk, kalah. Pasal apa? Dorang tidak kenal. Saya 32 tahun bekas Menteri Tertinggi, bekas ex-Pemuda Malaysia, bekas naik Presiden. Ada pengikut. 22 hari bulan ini yang akan ikut dengan kita, anak timbalan Presiden MIC. Sesundra, ya, Segamat, semalam bekas adun Tanjung Piai, Suhaimi datang ke Sempurna, orang Sempurna Timur dia semalam, ada di Sempurna dia. Lepas itu masuk, UMNO masuk, MIC masuk, PBBN pun masuk. Lepas itu DAP masuk. Yang masuk DAP ini 22 hari bulan bekas bendahari DAP Pulau Pinang 20 tahun. 20 tahun. Bekas MP Jelutung Jeff Uy, dia akan masuk, dia akan umumkan 22 hari bulan datang ke saya. Pasal itu pula dong beritahu DAP punya takut, dia bilang ini Kroni Mahathir disuruh pecah-pecah. Bukan Kroni Mahathir, pasal orang Cina, orang berbagai kaum tidak terima lagi Pakatan Harapan. Kalau di Melaka, PKR kosong. Kalau di Sarawak, PKR pun kosong. Apa ingat dorang boleh dapat di Sabah? Dorang tidak boleh dapat. Dorang keluar. Di Johor saja baru-baru ini keluar orang DAP masuk PBBN 1,000 orang. Daripada masuk PBBN, bagus masuk sama warisan. PBBN bukan parti berbagai bangsa. Dia bukan parti berbagai bangsa. Kita berbagai bangsa. Kalau kita tidak sediakan pilihan, dorang akan masuk parti lain. Tapi kita ini tidak memikir, masih lagi ditakut pemikiran zaman ASNO, zaman Berjaya, zaman PBS. Kita bermain di mana? Di papar saja. Kita bermain mana? Bertanding di Sempurna saja. Kali ini kita akan lawan orang di Semenanjung. Orang Kuala Lumpur gunakan orang Sabah, lawan orang Sabah. Dipecah-pecah kita. Sekarang ini orang warisan gunakan orang Kuala Lumpur, lawan Kuala Lumpur. Jangan bijak. Jangan berpikiran masih lagi takut lama. Saya sudah pikir secara mendalam dari awal. Saya bilang ini macam mana jalan hidup kita. Saya bukan mau untuk hidup saya. Kalau saya mau pensiun, saya boleh serahkan dengan si Daryl. Kau belanjalah semua tu. Daryl belanja elektrik, belanja gaji orang, pejabat sana, pejabat sini. Bukan senang itu. Tapi saya sanggup berkorban. Tidak apa. Saya sanggup korbankan adik saya, Datuk Yusuf. Saya sanggup korbankan sepupu saya, Datuk Nasir itu. Anak pakcik saya, Tun sekarang 2 orang, si Razak, si Nasir. Pasal apa? Saya sanggup korbankan adik-beradik saya untuk orang-orang dipapar, untuk orang-orang Terengganu, untuk orang-orang India, untuk orang Sabah, untuk orang Malaysia, bukan untuk diri saya. Saya pikirkan yang besar, bukan keluarga saya. Saya sanggup tumbangkan diri saya dengan sarjan.
Pasal apa? Tujuan kita untuk perkuatkan perjuangan kita. Jadi ini yang tujuannya, jalannya. Walaupun susah, tidak pernah dorang terkejut. Dorang telefon sama saya, Datuk Seri, bolehkah kerjasama dengan Datuk Zahid? Saya bilang, lepas pilihan raya, kita lawan pilihan raya ini. Lepas pilihan raya, mandat rakyat baru, siapa menjadi pemerintah, kita tengok. Tapi jangan berunding musim kita lemah, musim kita sikit. Berunding bila kita kuat, our demand begini. Ini mas-mas. Jangan kamu kasih kalah papar pula. Boleh papar menang. Okey. Jadi saya harap sungguh kepada semua, saya pendekkan cakap saya, nanti saya sambung sikit di sana. Ya. Jadi orang menunggu dah bagus, hilang pula undi kita di situ. Jadi cuma saya mau supaya AJK bahagian ini satukan gerakan. Tolong. Bukan untuk saya, bukan untuk ini. Untuk anak-anak kita di masa akan datang. Unity bahagian. Unity bahagian, kemuliaan kita, orang-orang Sabah. Warisan ini dia punya nama harum. Parti dia, tapi dicemarkan. Dorang susah mau cemarkan, dorang gunakan orang kita. Tapi kita tidak apa. Jangan kamu dengar. Lepas pilihan raya, dorang mau masuk sama kita. Oh, kerjasama kita dengan warisan. Itu bodoh itu. Kerja bodoh itu, George. Kan? Sudahlah diambil kita orang-orang kita. Sudah dia kasih lemah. Dia boleh cerita lagi. Oh, kita kerjasama dengan Datuk Syafiee warisan. Sejak bila pula saya mau kerjasama dengan orang mau kasih mati tepati. Tidak boleh. We are not that stupid, we are not that dumb. Tapi tidak apalah, kita harap agar kes dia boleh selesai. Kita pun tidak apa kalau itu niat dia, tapi jangan korbankan parti oleh kena pribadi kita. Ya, ini tidak boleh. Ya, jadi orang kita ya. Tidak apa, ini barang ini percaya lama mana duit itu boleh tahan itu. Banyak-banyak duit Sipita ini, banyak lagi duit Tun Mustafa itu. Banyak-banyak duit Sipita, banyak duit si Haris. Percaya sama saya di politik. Tidak tahan itu. Tidak akan tahan itu dalam keadaan berpolitik. Kalau duit menjadi pemikiran kita, orang kita tolonglah. 5 tahun punya siksa, 60 tahun kita punya susah di Sabah. Satu hari orang datang, siapa? UMNO, bagi 500. Hidup UMNO. Bila kita mau sedar? Saya ditawarkan jawatan timbalan Perdana Menteri. Saya ditawarkan projek beratus juta. Saya tidak mau cerita itu. Tapi saya tahu, adakah duit saya mau kejar? Adakah harta pangkat saya mau kejar? Kalau saya mau kejar itu, saya tinggalkan. Nanti Ahmad, Datuk Hadir, biar kamu di situ. Susah-susah kamu, saya enjoy di luar negeri. Saya enjoy dengan duit saya. Itu keperjuangan saya. Saya sanggup korbankan keluarga saya dalam perjuangan ini. Pasal saya tahu kita kena ikhlas dalam perjuangan. Saya mau tinggalkan untuk anak-anak saya. Malaysia ini sudah negara yang rosak. Terima kasih banyak. Orang kita menunggu banyak. Saya mau cerita, nanti bagi ingat saya akan sambung di sana. Cuma saya minta AJK bahagian itu bersatu, berpadu. Tinggalkan yang lama. Jadi kau sama si Aidit adik-beradik. Tinggalkan, kita ikhlas. Saya cakap betul-betul. Bagi tempat, bagi kerjasama, jangan gaduh. Kita mau kuatkan papar warisan, bukan setakat papar warisan, kita kuatkan Sabah. Kalau bunyinya di sini kuat ini, yang lain-lain itu meningui. Ya, jadi saya minta kerjasama. Ya, terima satu orang ya antara keluarga dan kita sebagai umat Islam mesti ada kasih sayang, mesti ada jangan putus asa, jangan putus ya, hormat satu dengan lain. For God's sake, saya minta AJK bahagian. Kalau AJK bahagian tidak ada kepaduan, dia pun kita buat di bawah. Orang di bawah itu tidak akan pandang dia. Ya, kalau saya tidak ada kerjasama dengan si Daryl ini, orang tidak nampak. Ya, kadang-kadang saya tengok si Daryl di mana, saya punya mau panggil adik muda, mau pasal bapak dia kawan saya. Jadi saya ini bimbing, ini yang saya lahirkan. Saya ini sebagai seorang bapa, saya melahirkan anak-anak muda. Si Daryl, Datuk Aziz, Munira, si Azhar, siapa lagi Dr. Daud. Ini yang kita melahirkan, anak-anak muda kita. Yang mau dong si Terence, masih muda lagi orang ini. Kita melahirkan untuk menyambung perjuangan kita. Ya? Tidak tahu bila kita mau jalan, tapi dia akan panjang umur.
Amin. Jangan pendek. Amin. Ya, mudah-mudahan. Jadi terima kasih banyak. Saya minta ampun, minta maaf selaku Presiden menyusahkan kamu dan keadaan parti. Jangan lupa, parti kita tidak terbabas. Jalan dia still. Ya. Tapi bila saya nampak perjuangan kita, pasal itu saya masuk di Kuala Lumpur untuk memperjuangkan hak-hak Sabah. Selagi kita tidak cukup kursi, saya tidak mau tanding sampai 100 di Kuala Lumpur. Saya tidak bertanding di Terengganu itu. Saya tidak mau bertanding di Pahang itu. Mana saya mau bertanding di Pekan? Mana saya mau bertanding di Langkawi? Mana saya mau bertanding di Seburung? Saya tidak mau tanding lawan dengan Mahyudin. Kita tahu, kita paham. Pasal saya pun tidak mau nanti besok bila bertanding hilang si Daryl. Siapa kemudi bahagian daripada Kuala Lumpur. Banyak dong punya bahagian. Kena bijak. Kita yang kontrol sekarang. Yang boleh kontrol macam kita kontrol Papar kan? Siapa yang kontrol Papar? Berapa cawangan saja? Setiausagung. Siapa Setiausagung? Orang Terengganu itu. Si Lorito. Jadi kita boleh kontrol. Ada ahli kita boleh terima, affiliated member. Kita bukan bunuh. Jangan bimbang orang bilang jatuh sudah ini warisan kita Kuala Lumpur. Tidak jatuh. Yang jatuh ini Kuala Lumpur. Kita ambil jumlah parlimen di sana. Sudah rebut di sini 25, kita rebut dong di sana 100 ribu. Jadi kena ada rakan fungsi dia muda. Ya, pasal itu saya buat tangan. Ya, yang lain ni belakang. Siang ini saya tak mau kongsi-kongsi. Mahathir saya tak mau kongsi. Pasal orang ni ada COVID ini. Jadi takut sangat kalau rapat terjangkit COVID sama si Mahathir. Si Mahathir orang tak suka. Kamu pernah nampak Mahathir turun? Saya tidak pernah hadir peresmian bersatu. Ini ada orang Sabah, satu orang pun Majelis Tinggi tidak turun. Pasal kita tidak setuju. Kamu pernah nampak Mahathir campaign 2 kali pilihan raya di Sabah datang ke Papar? Tidak pernah. Pasal saya tak mau dia datang. Dia tanya, kenapa kau tak mau saya datang? Tuan orang Sabah tak suka sama kau. Pasal apa dia suka? Kau ambil Labuan lah. Satu. Kedua, kau ambil lagi itu apa ini ISA. Lepas itu kau buat lagi IC. Tidak semena-mena pasal saya berkawan sama kau dalam parti gabungan ini, digelar pula kita PTI. Saya bilang saya ini PTI benar ni. Lah, Allah, saya ini orang Sabah ini. Tulis Sabah bukannya orang daripada mana negara. Ya. Ini kadang-kadang kita susah ni. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, minta duduk sebelum makan kita sebelum kita bersuai kita makan dulu. Tadi ada makluman tadi saya dimaklumkan oleh Datuk Jenderal di malam Presiden dia tidak ucap tadi nanti masa didikri kalau sebelum aku di malam Presiden. So kita baca doa. Bukan dulu Pak. Di luar pun ada juga, di luar. Ada di luar.